em cái lọc này ăn tinh ngào lại để ra cho chú tin à. Kembali beberapa layangan. Ya, 2, 3, 1. Atur, gak lagi. Kau deh, Pak kita mau margi nih. Kebetulan dengan undangnya hidup, nyandainya merah, jadi beberapa berwarna kuning dan kuning. 2, 2, 5. Iya, iya. 2, 3, 6. 2, 4, 5. 3, 4, 7. 2, 6, 2. Akan mendalam juga. 3, 4, 5. 3, 5, 6. Iya. 2, 2, 5. Akan mendarat. 2, 9, 1. 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1. Terima kasih. 2, 2, 5 akan mendarat.